Hello, Chile. Hello, Coco. Coco, Chile, ni, ni nak visi lu kupiur hari. Coco, Chile file mama pula hari. Coco, cik bibi lah Chile ali, Coco mau arah nama leh dia. Chile tu boh, Chile si minum lah lo. Dah malay, Coco. Oh, pasang kisah. Asin bibi mama lah Coco caya, Coco le asin mabib sian ni acah isoh. Chile ali wah. Cilek aku gua kiri baby dah ni, aku gua lebih bawah ni lebih orang awe, no, bahamas tak ibu ni ni, no, aku gua alu semia lebih. Aku gua ni, tengah cepu kau na awe, cilek aku soli, amnya usah baby asin na awe, aja mula ni, cilek aku gua sumat aja ni, tengah.